Apakah hukum jika jiran sebelah rumah tak tegur kita? Kita tegur tapi dia buat tak endah saja. Baik, kita hidup berjiran. Kita tegur dah jiran tapi dia buat dok je. Ha, jawabnya, dah untunglah. Pasal kamu sudah buat ihsan. Kamu sudah tunaikan hak jiran dan kamu dapat pahala, dia tak dapat pahala. Ha, ha. Kita nak pahala ke kita nak jiran tu mari cium kita? Faham lagi? Tegur je lah. Dah jawab, esok jumpa tegur pula. Dua pahala. Faham lagi? Apa ruginya kita? Kalau kita pakat tiga jalit takkan kurang jadi tinggal dua. Tak? Haa, gitu. Lama-lama Allah makin sayang kita. Itu je lah. Nah. Ha. Dia orang sombong. Sombong nak sombong ke mana? Kan kita daripada air mani belaka. Air mani nak sombong dia. Ke dia buat daripada air Pepsi? Nah, tak nak fikir orang sombong ni.